Pelajar yang dilaporkan hilang ketika mandi di Sungai Kampung seberang Tuan Cik, Kuala Terengganu ditemui lemas. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu, Rozizah Abni Hajar berkata, mangsa Daniel Danish Muhammad Jasmin, 14 tahun, dijumpai pada pukul 11.02 pagi pada Rabu. Menurut Rozizah, mayat mangsa dikesan terapung kira-kira 50 meter dari lokasi mangsa dilaporkan hilang oleh pasukan penyelam bomba. Untuk operasi pada pagi ini juga, Jabatan Bomba telah mendapat bantuan daripada unit pengesan, unit K9 bomba, di mana sebanyak 2 ekor anjing telah digunakan dalam usaha mencari mangsa lemas. Dan anjing-anjing tersebut juga telah memberi kesan yang positiflah dalam pencarian kami, di mana mangsa telah dijumpai di tempat yang di-spot oleh anjing. Beliau berkata menerusi pencarian yang memasuki hari kedua itu diperluaskan merangkumi jarak 1.5 km melibatkan 50 kekuatan. Mayat mangsa seterusnya dihantar ke Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu untuk tindakan lanjut. Pada Selasa, kegembiraan 5 sahabat untuk menghabiskan cuti persekolahan di Paveli dengan memancing dan bermani manda berakhir tragedi selepas seorang daripada mereka lemas. Pelajar yang berusia 14 tahun itu dikatakan gagal berenang untuk berpatah balik ke tebing sungai lalu dihanyutkan arus sebelum hilang.